Bon, qui est-ce que tu as? Tu veux que tu aies un peu de mal? Oton? Tu as un peu de mal? Tu as un peu de mal? Exclusif. Tu as un peu de mal? Tu as un peu de mal? Ahangas minyesta, amtana? Aha. Bila nak aramata, warna ki. Siembar, kini nak mana kahir? Cergak sitter, mula asyik jaya terazu. Minyak siembar prieter nai bol batak. Prieter nai yang bol batak. Imen nak ahangas minyak, terazu ki akan nyergi bira. Karakna ahar dia berkuduk. Karakan serdihe takkan. Bilu mungkin bola bata.